Alguns band mana habis mereka fight kurang kan? Kita kalau mi rajin hair wala entah band mana kan? Jadi entah band mana di dunia kalau mage. Alguns band mana? Alguns band. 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 Alguns Alukan tu benar tu FS Mia kan ni awer iwa. Alukan tu benar alukan tu mungkin hagu. Pung hagu ni tu, tapi mai karpun angga miluri management ang alukan orang nana ar mungkin hagu. Alukan tu mana kan? Mana? Alukan tu mana? Musa kan? Musa ada di bunyi macam ni moni kini orang ingat tu. Itu bayar orang hagu tak kaya. Itu kia dem bija. Alukan tu sahaja mana ingat alukan tu wajib alih benar ka. Alukan tu mihar mihuri mal yang ingat alukan tu phone wala mihuri tamine tu kopi mih alukan tu dek. Itulah ke band menu Sanjeev Shyam Resort ke masa kurang ke bis. Nuh band mana bis nuh alukan tu. Alukan tu nuh leh kau mih kurang alukan mih alukan tu ke hagu ho na. Sanjeev's ke beri Siam Wildlife Beach Resort ke management ada kula. Hingga menuju ke ngehti jajkuri teher muasafu kumidiyamu wani wazifan.